2011 saya balik ofis memang betul lah 2011 saya balik ofis masa tu saya ya oh. tak ada orang kat rumah kucing pun tak ada uh. jadi uh, saya ambil masa sedikit saya tahu orang tak makan lagi uh. jadi kalau saya sebut panjang-panjang nanti semua orang lapar uh, kita habis pukul satu pagi gitu. jadi saya nak ambil um, kesempatan ini Memang betul macam yes. Tommy sebut tadi Awalnya saya ingat sebaiknya uh, Saya tak hadir lah malam ini Kerana perancangan Kementerian perlu berjalan seperti biasa Tapi Tak macam mana berjaya mengujuk uh, Jadi sebab itu Saya ingat Tommy masih lagi ingat Tiga hari ini dia ada ruang untuk mengujuk yes. Dan uh, saya ingat tepat juga pada masanya Kerana uh, hanya ada satu hari satu malam setahun untuk kita ucapkan terima kasih kepada semua yang bertungkus lumus dan uh, saya tidak uh, berniat untuk ambil masa malam ini untuk sebut segala pencapaian dan juga usaha yang Kementerian Ekonomi telah laksanakan. Uh, saya hanya gunakan masa ini agak sedikit pendek supaya ucapan saya tak panjang sangat um, lebih kepada pertama untuk meminta maaf um, kerana saya ada banyak mesyuarat, banyak program dengan pegawai daripada kementerian ekonomi, daripada jabatan statistik, dengan agensi agensi di semua peringkat dan uh, saya tak tahu menteri-menteri sebelum saya Tapi selalunya saya tak pernah uh, berlapik lah. Komen saya selalunya tak pernah berlapik Dan saya selalunya uh, direct dalam komen-komen saya Mungkin ada yang terasa, mungkin ada yang berjati um, Dan uh, saya... Memang tidak pernah ada niat untuk um, kecewakan orang atau dukakan hati orang um, Pengalaman saya mula bekerja adalah di luar negara Dan selalunya orang luar negara ni Dia tak macam orang Melayu, dia kurang beradab sikit Dia cakap apa yang dia nak rasa cakap Kadang lebih baik untuk kita bagi maklum balas itu terus Tanpa kita simpan dalam hati Jadi... Uh, kalau ada yang terasa saya langsung tidak pernah ada sebarang perasaan ke ataupun perkara buruk yang um, saya fikirkan mengenai siapa-siapa dalam sepanjang saya menjalankan tugas 2 tahun setengah yang lepas saya juga tak bimbang tentang perjalanan dan juga apa akan jadi kepada negara kementerian ekonomi, jabatan statistik agensi-agensi yang lain kerana dalam tempoh yang saya berada di sini, saya um, sebenarnya sangat terkejut awalnya. Kerana um, um, saya kagum sebenarnya dengan uh, kemahiran uh, budi bicara dan juga stamina yang ada di kalangan penjawat-penjawat bawah. Saya juga bernasib baik dan saya tak sebut itu uh, semata-mata kerana malam ini malam BBC lah uh, dan uh, kerana orang yang kenal saya memang tahu saya memang cakap direct kan? saya rasa itu tidak uh, memenuhi uh, apa yang perlu dibuat saya saling sebut terus dan uh, sepanjang dua tahun setengah uh, pandangan saya daripada interaksi saya dengan Um, pegawai di semua peringkat Sehingga kepimpinan Sehingga dengan sokongan yang diberikan oleh YMI di malam menteri Saya boleh sebut kalau beginilah um, Stamina dan juga konsistensi yang ada di kalangan pegawai awam Dengan kemahiran untuk adaptasi yang bagus Saya rasa saya tak bimbang Siapa pun jadi menteri atau siapa pun jadi kerajaan insyaAllah negara kita berada di dalam tangan yang baik insyaAllah jadi sebab itu saya ambil kesempatan untuk ucapkan terima kasih dan rasa terutamu budi saya dan juga isteri dan anak saya kerana saya faham bahawa dalam tempoh 2 tahun setengah itu uh, banyak perkara yang dibebankan kepada kaki tangan daripada yang bawah sampai ke atas dan seperti yang Tok Min sebut tadi kalau kita nak senaraikannya itu banyak dan sebahagiannya itu adalah perkara-perkara yang bersifat nasional yang pelaksanaannya itu tidak pernah dibuat saya faham mungkin ada orang di belakang merasakan perkara ini terlalu rumit ataupun kenapa perlu dibuat secara cukup bergabar tapi sebahagiannya kerana saya yakin Kapasiti yang ada di kalangan penjawab awam ini Sebenarnya jauh lebih tinggi daripada yang sedara-sedara sendiri rasa You have a far more capacity to do things than the credit that was ever given Jadi sebab itu paling kurang dalam tempoh 2 tahun setengah kalau ada bibit-bibit yang menunjukkan inilah standard PY yang sepatutnya Saya um, rela dan refer kalau saya katakan uh, um, you know, kita in hari to do things Tapi pada masa yang sama saya juga budi kerana um, Tidak ada satu perkara pun yang kita usahakan di Kementerian Ekonomi yang mana ia menemui kegagalan sebelum dia menjadi kena ditentang dan budaya itu saya harap dikekalkan kalau ada sesuatu idea don't shoot the messenger go and go through the process dan kalau dirasakan um, kebaikan itu mengatasi daripada beban maka berbaloilah kita usahakan bersama It is better To stop Than to complain endlessly Without lifting a finger Dan itulah yang saya ingat Semangat yang saya cukup kaku Dengan pegawai-pegawai Dan semua penjawat awam Dari bawah sampai ke atas Yang ada di Kementerian Ekonomi Yang saya akan ingat Sampai bila-bila Dan jika ada orang di luar yang memperlikikan penjawat awam InsyaAllah you have the best supporter in me And the loudest To share my experience Jadi uh, dalam tempoh berbaki 4-5 minit ini uh, Saya tak nak cerita pasal pentadbiran Pasal negara dan sebagainya saya hanya mungkin nak berkongsi beberapa pedoman yang banyak memberi inspirasi kepada saya yang banyak juga mempengaruhi budaya kerja saya kalau ia ada kebaikan kepada sedari-sedari terutamanya kepada yang muda-muda bolehlah diambil kira pertama um Margaret Mead um, Margaret Mead adalah seorang antropologis yang terkenal dalam tahun 60-an. Hmm. Um ini antara perkara yang selalu di di, di um, menjadi rujukan. Margaret Mead pernah berkata Never doubt that a small group of thoughtful, committed citizens can change the world. Indeed, it's the only thing that ever has. Jadi, saudara-saudari yang, yang berada dalam unit bahagian masing-masing, ada perjalanan yang cukup panjang dan ada banyak masalah yang perlu diselesaikan setiap satu hari. Menjadi kebiasaan terutamanya kalau kita menjadi penjawab awam Yang kita merasakan kita hanyalah satu unit yang sangat kecil Untuk um, menukar sesuatu Kita memerlukan seribu perkara lain itu berubah Barulah dia dia nak lepaskan keputusan dasar Kemudian nak sesi lepak urus Kemudian bila dah dapat keputusan pun nak laksana Ada macam-macam halangan Jadi kalau saya berada di tempat sedang-sedang Memang mudah Makin lama bila kita makin tua Maka sikap kita ialah Apa nak payah-payah I'm never going to lift or make a difference Because I'm just a small person in a small unit, and therefore I just want to get by Tapi sebenarnya, the world has never been changed by a lot of people The world has always been changed by a small group but dedicated and thoughtful people Kalau ini dapat dihadang, terutamanya kepada yang muda-mudalah Tuiyat dia tak fikir tau, jendam besar dia kan Terutamanya yang muda-muda You have years of service And it's very difficult to keep your motivation Unless you understand that sebenarnya Kumpulan yang kecil itulah Yang sebenarnya akan menukar keadaan Dan kalau kita tengok sirah Rasulullah pun begitulah Dia tak pernah bermula dengan besar Dia bermula dengan satu kumpulan yang kecil yang pada awalnya orang kata orang gila you ke gila dia are head of the attack jadi kalau kita sebagai penjawat awam dengan misi kita untuk kita menukar keadaan menjadi lebih baik it's very important to understand that it is that small group of people that is more important than the bigger unit Baik seterusnya Saya nak kongsikan yang ini agak panjang Dan sangat popular Theodore Roosevelt Theodore Roosevelt adalah Presiden um, US at the turn of the century Dan uh, Dalam banyak-banyak presiden US Ini antara yang Paling hebat pernah ada eh, Theodore Roosevelt eh? um, Ucapan dia ini Disebut um man of the ring man, man in the ring ini yang Theodore Roosevelt sebut lebih kurang 100 tahun yang lepas it is not the critic who counts not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done them better the credit belongs to the man who is actually in the arena Whose face is marked by dust and sweat and blood, who strives valiantly, who errs, who comes short again and again, because there is no effort without error and shortcoming, but who does actually strive to do the deeds, who knows great enthusiasms, the great devotions, who spends himself in a worthy cause. where the best knows in the end the triumph of high achievement at least fails by doing greatly so that his place shall never be with these those cold and timid souls who neither know victory nor defeat. Ada panjang. Tapi ini antara ucapan yang evergreen yang orang selalu sebut. Man in the ring. Maksudnya begini. Saya Selawai sedari kita yang diberi tanggungjawab Kita takkan akan uh, dapat terbuka Bagi mereka yang diberi amanah Apatah lagi kuasa dan tanggungjawab Bagi setiap satu perkara yang kita sebut Dan nak buat yang baik Mungkin hanya ada 3-4 orang yang bersetuju Ada 3-400 orang yang maklum Terutamanya dalam dalam dunia digital sekarang. Buatlah apa pun orang takkan setuju. Kalau kita jenis yang terlalu bimbang dengan kritikan. Kalau kita sangat berhati-hati sampai bila-bila kita akan hidup dan bersara dan mati tanpa kita faham makna pencapaian. We live a rather mediocre life. Dan Theodore Roosevelt sebut adalah lebih baik untuk kita jatuh dan dihina dan kena pijak. Tapi paling kurang, the journey, proses untuk kita melakukan sesuatu yang hebat itu, itu sebenarnya jauh lebih hebat daripada mereka yang hanya duduk di luar dan hanya mengkritik dan tak mahu buat apa-apa. Itu yang menjadi pedoman banyak manusia-manusia yang hebat dalam 100 tahun yang lepas. Lebih baik gagal daripada duduk di luar hanya kerana kita takut dan hanya pandai menuding dan Sedara sedari di Kementerian Ekonomi adalah dalam banyak-banyak uh, kementerian yang ada Sedara sedari akan berada in the eye of the storm all the time kerana proses merancang perkara masa depan itu selalunya bermula di sini. Dan sesuatu yang sedari-sedari tengok, sedari-sedari akan nampak 10 tahun lebih awal daripada orang lain. Bila kita sebut, susah untuk orang lain. Sebut perkara yang benar, kita terpaksa melalui kritikan demi kritikan dalam dan luar. Tapi percayalah, lebih baik menjadi orang yang bertempur di dalam daripada hanya menunggu dan mengkritik di luar dan itulah nanti bila sudah usaha dan sebagainya insya Allah saya yakin kita boleh boleh ke belakang dan kita rasa bahawa sebenarnya we have lived a wonderful life daripada mereka yang hanya pandai mengkritik di luar yang ketiga, yang ini orang selalunya uh, terkeliru. Eh. Orang selalu kata ini disebut oleh Einstein. Tapi sebenarnya tak ada bukti Einstein pernah sebut perkara ini lah. Ada orang kata Islam Einstein, ada orang kata Benjamin Franklin dan sebagainya. Saya faham dan saya rasa selalu dengar insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results. Kementerian Ekonomi adalah agensi pusat yang merancang dan merencana negara. Merentasi segala perkara. Daripada ekonomi, sosio, kemiskinan, kesihatan, pendidikan dan sebagainya. Selagi -selagi akan terus diberitahu bahawa kamu jangan kacau kami dah tahu semua dan sepanjang dalam 2 tahun setengah saya di Kementerian Ekonomi yang saya paling menyambap ialah bila ada orang kata kami dah buat kami dah buat, semua kami dah buat kami dah ada ha, itu yang Einstein kata insanity is doing the same thing over and over again and expecting different results jadi jangan takut Bila daripada Kementerian Ekonomi You have to shape things And you have to be firm Apa yang sedang berlaku Di keliling kita Kalau belum memberi keputusannya Tidak memadai untuk kita duduk di situ Dan biarkan perkara yang sama berulang dan berulang dan berulang Kerana tanggungjawab Kementerian Ekonomi itu bukan sahaja untuk merancang tetapi untuk memastikan belanja pembangunan yang besar itu apabila diluluskan dan dibelanjakan membawa kesan dan juga manfaat seperti yang kita nak. Jadi kalau buat benda yang sama berulang dan berulang dan memang susah kita nak beritahu kepada orang lain perkara ini perlu berubah. Tapi itulah sebenarnya juga pedoman yang kita kena ada bahawa kalau kita ulang benda yang sama dan sama dan sama Maka akhirnya janganlah kita nak harapkan ada keputusan yang lebih baik, baik Dan akhir sekali ya. Ini uh, yang selalu dirujuk kepada Max Planck Max Planck adalah seorang fizisist Yang uh, mendapat nombor uh, prize uh, If I'm not mistaken dia menemui atom. Dan masa uh, SPM fizik tu adalah belajar pasal Max Planck kan? Max Planck kata the highest court is in the end one's own conscience and conviction that is the tribunal to which one must finally appeal selepas kita buat semua kita cuba dan terutamanya bila kita bergerak ke arah persaraan banyak daripada setara-setari akan menjadi seorang pimpinan kanan jawatan yang tinggi dan akan ada macam-macam perkara yang nak diimbangkan akhirnya tidak akan ada pekeliling tidak ada buku yang boleh membantu kita selain daripada iman kita selain daripada moral kita selain daripada pertimbangan kita antara yang betul dan salah ada orang dia mungkin nampak selesa dan juga berjaya semasa dia memegang amanah tapi if you do not find peace with your own conviction and conscience percayalah selepas itu kita takkan ada peace setelah itu jadi kalau terutamanya yang muda-muda, saya kalau saya sambung ni tak akan kita dia. Yang lain itu saya sekali saya ingat, saya um, sekali akan terus jumpa saya. Kalau bukan di parlimen, mungkin jumpa di luar. Saya selalunya ada di kedai-kedai mama. Uh, kalau tidak pun di media sosial uh, dan. Uh, sepanjang 2 tahun setengah yang saya berada di Kementerian Ekonomi saya tak boleh ingat satu perkara pun yang buruk I think semua yang saya ingat di Kementerian Ekonomi adalah semua perkara-perkara yang baik-baik saja jadi insyaallah I mean uh, saya langsung tidak ada rasa berat hati atau terkilan um, um, kalau pun terkilan sedikit ialah kerana um, keputusan saya adalah keputusan politik dan saya terpaksa mengimbangkan Di antara keperluan kementerian sebagai organisasi dan tanggungjawab saya sebagai seorang pemimpin politik dan pemimpin masyarakat Ada perkara yang saya kena imbangkan dan saya minta maaf keputusan saya ialah keperluan masyarakat di luar lebih utama daripada hasrat yang kita ada di kementerian terutamanya bila saya tahu kepimpinan yang sedia ada di kementerian di jabatan perangkaan di semua agensi sebenarnya lebih daripada berupaya untuk meneruskan prestasi cemerlang dan sumbangan yang kementerian ekonomi telah buat jadi insyaAllah don't be a stranger you will come across me from time to time You need me to be on your side in Parliament. Tapi insyaallah um, saya ingat kementerian ekonomi tak payah bimbang soalan-soalan saya banyak kepada kementerian-kementerian lain. Jadi biarlah Kementerian lain beri kepala Dan uh, doa saya supaya sedari-sedari diberi keberkatan, bahagia uh, dan uh, dapat menjalankan tugas dan amanah seharian dengan sebaik-baiknya dan uh, harapan saya juga supaya terutamanya yang muda-muda dapat besar jadi tua sebagai anggota masyarakat yang banyak menyumbang, kami ni dah tua-tua lah uh, malam ini pun ada yang banyak pesara the best gift that we can leave or kepada our superiors eh, Is to become better than them The best type of leaders and superiors Are the ones who live subordinates Who eventually grow to become much much better than we had Jadi insyaAllah saya yakin Semua itu yang baik-baik semua uh, Dan insyaAllah uh, InsyaAllah uh, uh, sedangkan sedari akan terus tengok saya di media sosial saya dah boleh sampai ke peringkat influencer sekarang ya. <silence> <silence> jadi kalau ada perkara-perkara yang perlu untuk kita promote uh, hantarlah email kat saya insyaAllah saya akan promote banyak-banyak dan uh, yang selebihnya itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita doakan supaya we always stay in his guidance and his life. Jadi sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis Murakab Tani Buat terima kasih kepada yang terhormat Datuk Seri Rafizi Ramli di atas ucapan tersebut tadi. Semoga semua warga Kementerian Ekonomi dan Jawatan Malaysia dapat menghayati baik-baik intipati ucapan tersebut dan dijadikan asas serta pedoman.